Salam sejahtera semua. Nama saya Ethan. Hari ini Ethan akan terangkan 7 costing yang anda perlu bayar bila anda membeli rumah. Isu atau benda ni sering ditanya oleh ramai orang sebab banyak orang tidak tahu benda yang perlu dibayar atau tidak pasti berapa hendak bayar. Ini menyebabkan proses pembelian menjadi susah jika anda tidak tahu kos-kos yang anda kena keluarkan. Okey, costing pertama yang anda kena keluarkan iaitu wang pendahuluan atau deposit. Okey, so ini sangat penting sebab kalau kamu pinjam pinjaman rumah dari bank, biasanya bank hanya akan luluskan 90% daripada harga rumah SPA anda. Okey? So, biasanya customer kena keluarkan 10%, okey? 10% daripada harga SPA pelanggan. Okey? Contohnya kalau harga rumah ialah RM300,000, kalau dia dapat pinjaman loan 90%, dia kena bayar RM30,000 wang deposit, okay, atau wang pendahuluan. Kalau bank ada special ini situasi atau case, iaitu dia offer pinjaman yang lebih tinggi, okay, mungkin 95%, okay, dia pelanggan akan bayar lebih sikit lah. Okay. Tapi wang pendahuluan ini biasanya dalam beli rumah pemaju, okay, biasanya kita pemaju ada satu package lah yang biasanya tak perlu bayar wang pendahuluan. Okay. Okay, yang kedua ialah fee guaman. Okay. Fee guaman ialah bila kita membeli rumah, kita memerlukan servis ini pengguam untuk membuatkan itu agreement, kita panggil sales purchase agreement, okay, SPA. Ini memerlukan satu fee lah, okay. Dalam ini guideline Malaysia, biasanya charge dia ialah 1% dari SPA price, okay. Tetapi kalau membeli daripada pemaju, biasanya fee guaman ialah free lah, okay. Itulah dia. Okay, yang ketiga iaitu MOT, okay. MOT ialah atau dipanggil Memorandum of Transfer, iaitu ringkasnya fee yang diperlu untuk menukar nama hartanah tersebut dari nama pemaju kepada nama kamu. Okay, so itu panggil MOT lah, Memorandum of Transfer. Okay, cara pengiraan MOT, saya letak gambar di sini. Okay. So, itu MOT biasanya ialah kos yang boleh dikatakan mahal, okay? So, tinggilah. Tapi kerajaan Malaysia ada memberi ini discount untuk MOT untuk pembeli rumah pertama. So, ini amat membantukan jugalah, okay? So, MOT ialah costing ketiga yang anda perlu bayar bila membeli rumah. Okay, okay, yang keempat iaitu loan agreement. Okay. So, kalau kamu pinjam loan, okay, menggunakan service bank untuk pinjam wang dari ni bank, okay, so dia akan perlu kamu untuk sign ni loan agreement lah. Okay. So, ini pengguam akan sediakan juga. Okay. Tapi biasanya kalau membeli rumah pemaju, biasanya loan agreement akan free jugalah. Tapi bergantung kepada projek-projek yang berbeza lah. Okay? Okay, yang seterusnya iaitu stamp duty dari loan agreement. Bila loan agreement sudah siap, kita kena ambil ini loan agreement bagi stamp kan. Ini memerlukan ini wang stamp duty, okay? Pengiraan stamp duty juga saya letak di sini untuk anda tengok, okay?
So biasa untuk rumah pertama, okay, kerajaan juga ada kasih package lah. Kalau rumah bawa 500, stamp duty ialah free, okay? So itulah. Okay, sampai sini kita sudah terangkan 5 benda yang anda perlu bayar bila anda membeli rumah pertama, okay? So saya akan pergi kepada yang keenam, okay? Ini adalah satu benda atau costing, okay, yang banyak tidak tahu, okay? Itu sama macam kita beli kereta, okay? Bila kita beli rumah, kita diwajibkan untuk membeli ansuran, okay? Insurance, okay? So insurance rumah ada dua jenis, okay? Ada dua jenis. Satu ialah dipanggil MRTA, Mortgage Reducing Term Assurance. Satu lagi ialah Mortgage Level Term Assurance, okay? Kalau kamu ambil pinjaman daripada Islamic Bank, okay, dia akan menjadi MRTT dan MLTT, iaitu Mortgage Reducing Term Takaful, okay? Dan Mortgage Level Term Takaful, itulah beza dia, okay? Apa beza MRTA dengan MLTA? Okay, so saya ada letak satu carta di sini. Perbezaan yang paling ketara dia ialah Mortgage MRTA, dia akan insured kamu, okay, lebih lama, dia punya ansuran akan lebih sikit, okay. So bermakna kalau kamu beli rumah RM500,000, mungkin kamu sudah bayar ansuran sebanyak 30 tahun, okay. Mungkin lepas 30 tahun dia akan ansurankan, dia akan insured kamu sebanyak mungkin RM100,000 sahaja, okay. So MLTA kan, dia memang akan consistently, dia akan insuredkan kamu lah sebagai pembeli, okay. Bermakna dia sama macam life insurance, okay. Kalau kamu ada apa hal kan, okay, so kamu beli rumah RM500,000, mungkin kalau kamu ada apa yang terjadi, dia akan dapat itu value RM500, dia akan bayar kamu dalam cash, okay. Tapi perbezaan dalam costing ialah MRTA hanya bayar sekali, okay. Tapi MLTA, dia kena tiap-tiap bulan kena bayar macam life insurance, okay. So itu adalah perbezaan dia, okay. Yang terakhir, costing atau benda yang perlu kamu bayar, iaitu valuation fee, okay. So valuation fee, kalau projek baru yang belum siap, tak perlu bayar valuation fee, okay. Kalau projek yang hampir siap, okay, atau sudah siap, kamu perlu bayar valuation fee lah. So harga valuation fee, kita sudah letak gambar sini, ialah 0.25 daripada rumah, harga rumah, okay. So itulah semua costing atau benda yang anda perlu bayar bila membeli rumah anda. So harap dapat membantu anda semua.